pada 23 Ogos 2024, plat jambatan yang menghubungkan Slim River ke Slim Village di Tanjung Malin runtuh akibat banjir kilat yang berpunca daripada hujan lebat yang berterusan, menyebabkan laluan tersebut ditutup serta-merta pada jam 8 malam. Kejadian ini melibatkan seksyen 10.1 Jalan Slim River, Perang Hulu, dan rakaman yang tular di media sosial menunjukkan arus deras Sungai Slim serta kerosakan akibat empangan pecah di Kampung Hulu Slim. Exco Infrastruktur, Tenaga, Air dan Pengangkutan Awam Perak, Datuk Seri Muhammad Nizar Jamaluddin, mengesahkan runtuhan sepanjang 4 meter di laluan tersebut, dan Jabatan Kerja Raya, JKR, sedang mengenal pasti jalan lain yang mungkin turut terjejas. Tragedi ini menjadi peringatan tentang risiko infrastruktur yang terdedah kepada cuaca ekstrem, dan pihak berkuasa kini berusaha memastikan keselamatan jalan serta mengambil langkah pencegahan yang perlu.